wajibkan kau. Tada! Wih, astaga. Tapi kau tahu kalau make sini dia wajibkan buka. Pink pula itu Mi. Oh. Terpaksa aku pergi kedai telepon Mi besok. Sebab tidak sampai lagi aku punya benda. Ndak buon kak. Ndak buon. Kira sekali. Oh ni. Dia nampak aku. Iya aku pun. Siapa pun. Aku pun. Ya aku mau jual lagi. Boleh lah bikin anu-anu. Ya. Kak. Oh, hello. Jepun.